Amis, touch ah, touch right. Ah, touch us okay. Tangan kau tu. Okay. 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 Oh. Cikgu. Okay. Wait. Okay. All right. Thank you. Yo. Thank you. All right. Let's go. Now, BB. Oh, it is snow. Snow. Tak tahu lah. Kau ni kerja. Kau rasa tangan menggigil lah. Kau gigil ke? Tak. Tak gigil. Okay, sekarang kita nak naik gondola ke atas. Ni cuba tengok. Aku dengan YouTuber ni. dengan YouTuber aku ni. Yeah. Gitu. Gitu. Nak nampak tu. Nak naik atas tu. Nak tunggu dua pasal lama lagi. Macam tak apalah. Kita masuklah dulu. So, kita masuk dulu. Jom. Dia bikin lah dia. Apa? Untuk mana kita ni? Sini buat kulit. Beginner lah kan? Usually. Ha? Oh, boleh je? Rakam lah. Oh, okay. Haa, tengok ni. Apa ramai salji lah. Yang lain semua dah naik lah. Gondola. Ha? Yang lain semua dah naik lah. Dah. Kita je belum. Wah. Oh. Okay. Last one. Okay. Tiket. Okay. Alright. Two way here. Two way here. Oh, two here. Alright. Okay. Alright. Two way. Oh, two each. Oh, sebelah-sebelah. Sebelah-sebelah. Now put two together. Tiket. Alright. Boleh nak tiket tadi. Alright, thank you. Stop right there. Okay. Wow. Look at below there, guys. Fantastic. Okay, guys. Kau nampak atas kat mana ni? Tengok. Aku tengah naik gondola kat bawah tu. Nice. Ketau. Gini, pergi mari. Itu cuma itu yang kau jangan deh. Nama? Itu gua kau kena. Agi. Kesannya dekat kau ada. Tidak lain ah. Wow. So kau dah upload dah akan masuk sini lah. Kau ada, dia ada filter tak Facebook tu? Filter ah? Kau pandai tak? Kau biasa Instagram kan? Boleh buat lah masuk Facebook tak link dia, tak ada kan? Haa, boleh aja. Dia boleh link Instagram dengan Facebook tak? Rasa dah boleh dah kan? Okay, kau kena. Ya. Kau Facebook ni? Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning from Korea. Tengok dekat depan mata ni aku naik apa ni? Tu dari bawah. Kat bawah orang mesti jadi aku takut actually ni. Gaya bawah ni. Bukan kita duduk tadi dia terus terukun benda ni kan aku rasa. Betul kan? Ada oh terlompat. Oh my god. I don't want to know. Yes. Biar tengok biar. Tapi turun pusing kan? Dia pusing. Ah, okay. Turun. Situ kita turun kejap. Tengok-tengok bawah ni ah. Yes. Okay, I see. Mac naik gondola. Actually aku takut ni bye.
Oh my god. Tak gerak di kaki aku, kan nampak dekat kaki ke? Tak gerak. Kaki aku ni, aku pendek kan? Nampak tak? Ah, saya. You guys want to see behind, right? Yeah, see the behind me. Dan Korea. Subhanallah. Ada berani tak naik macam ni, ha? Ada berani ke korang? Tak relax jadi dengar lagu. Bila amazing, subhanallah. Macam mana diorang turun ni? Kau diorang naik benda ni? Aku tak nak bayang ni macam mana. Diorang turun macam tak. Tengok ni, kita orang nak naik ke atas. So, siapa-siapa yang nak datang, nak naik benda ni, boleh ikut saya ke Korea. PM laju-laju, ada lagi. Tengok kalau orang pro tu daripada atas ni, diorang turun bawah ni tau. Turun bawah ni. Turun bawah. Kita dah masuk. Cukuplah naik sekali. Cukuplah. Takut dia ajak tengok muka kau. Aku rasa macam aku takut je. Takut tak? Tak takut. No. Not scared. Tapi jatuh takut. Jatuh takut. Tengok ini orang pro ni. Dia vibrating pula. Bergegar. Budak-budak daripada atas ke bawah. Sebab tu? Budak-budak. Padahal dah pakai satu je. Skateboard dah tak pakai bergantung pun. Ya, relax. Bang, aduh, idola. Marilah idolaku. Dia otai lagi hebat dari kita. Tengok tu, bawah tu budak-budak kecil je naik. Kau tengok. Budak-budak kecil je boleh naik. Main daripada atas tu ke bawah. Teruk lah dia orang ni. Mantap. So, kita orang tengok naik sampai ke atas tu. Puas hati ya. Bayar dia ni puas hati lah. Macam mana ya. Kita orang sebenarnya takut tapi tak lagi. So untuk menghilangkan ketakutan ni kita bercakap Itu rahsia dia. Bila kau takut kau kena bercakap. Itu je cerita dia. Kau jangan tengok bawah. Kalau kau tengok bawah tu. Dengan kata-kata dia tiba-tiba datang. Ya betul. Nampak ni. Nak kata bang, tak gayak bang. Allah je tahu bang. Walaui. Saya tengah cover ni ketakutan saya. Tapi bila kita kerja macam ni, tiap kali kita naik pun kita kena, apa orang kata babe, kita kena cabar diri kita untuk naik atas ya, supaya mengatasi ketakutan ya. Saya cabar diri kata saya, insyaAllah lah. Ya, kita naik atas. Turun dulu, kita main dulu salji di atas. Saya kuasa dia naik dengan otomatik mana ni? Cara buka? I don't know how to. I don't know satu. Oh my god. Alright, thank you. Stand up. Stand up. Okay, darling. Go. Oh, naik atas tu. Okay, nampak lah. Ya Allah, ya Tuhan ku. Oh, sampai sini je. Jatuh. Allah, Masya Allah. Ya Allah, ya Tuhan ku. Oh my god. Jatuh. Aduh. Oh, tu dah. Ni grup kita. Hi guys. Hello. Aku beli tiket lain. Dia hilang tiket. Macam mana tu? Aku nak buat tiket. Salah kira. Tak apalah weh. Nak macam mana kan? Benda dah berlaku. Tak, naik sini weh. Kau berani tak naik atas tadi? Seram ke tak? Tak seram. Macam mana? Kalau saya tak naik dia. Abang! Abang! Tengok dia kecil ni ada ni. Cantik ni adik ni. Mai, ya Allah. Fantastic. Alhamdulillah, seronok ya. Nanti saya share lagi, insyaAllah. Assalamualaikum. Tak scary. Nak main bola. Jangan makan susah. Nak buat snowman. Sirap ni sirap. Do you wanna be a snowman? Sirap ni sirap. Tegak bumbu.
Akhirnya aku datang lagi. Asyik banyak ada kau kan. Tapi gila duduk tadi kan dia mengejut. Bak dia letak. Cepat dia macam Sebab tak dapat timing kau nak duduk tu. Sekali. Ya, dah kena sauk naik dah. Mampus. Aduh. Kat sini lah. Ketua akak pernah kena ni tau. Akak pernah kena apa dia panggil jadi hitam tu. Bukan, dia main benda ni. Dia jadi, bukan jadi hitam tau. Dia jadi 2 minggu akak pernah jadi macam apa lah. Frostbite. Dia jadi macam tu. Aku kena kat Turki. 2 minggu waktu doktor kata, ada hitam-hitam tak celaka ni doktor nak potong tangan aku. Never even go down yet. Oh my god. So I witnessed some accidents, so that is our rezeki, I guess, for seeing that kind of thing. So yeah, there you have it. Oh, I guess I'm gonna stay here until they come. But I think they can, right? Yeah, because they had that thing. Yeah. This key to phone. So yeah. Wow. Yeah, they can come anytime while we... Oh, they have one, two, three, four. So they should ride... I don't know where is that. Yeah, they should ride at least 5 instead of that. That is 4. So yeah, that's all life for me. Uy. So with that, we see you guys later on. We see you guys later. Bye bye. Bye to the vlog. Hi. Hi. So we are at Asian. Apa nama tempat ni? Ski Resort. Tapi kita orang geng-geng yang tak ada duit, so naik gondola je mampu. Gondola je mampu. Yang penting merasai. Yang penting merasai. Kita tak naik ski ni. Si? Kau ada. Sekejap. Begitu.